إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, syukur Alhamdulillah, sekali lagi kita dilimpah kurniakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita, dapat kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pagi yang berbahagia ini setelah kita dibangkitkan semula oleh Allah. Mudah-mudahan pengabdian kita pada pagi ini akan dicatatkan oleh para malaikat sebagai mereka yang mukhlishina lahuddin. Kita sambung kembali muka surat 396, iaitu kata-kata Sayyidina Umar ibn Khattab, perkara yang ke-7. Wa man taraka al-isyq biqala bi'uyubi ghairihi munihal islaha bi'uyubi nafsi. Perkara yang ke-7, siapa yang meninggalkan kesibukan melihat aib orang lain, maka dia akan diberi kemampuan untuk memperbaiki dirinya sendiri. Dan perkara yang ke-8, wa man taraka tajassasu fi kaifiyatillahi ta'ala munihal bara'ata minan nifaq. Siapa yang meninggalkan pencarian untuk meneliti mengenai bagaimana bentuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan bebas daripada kemunafikan. Berikut ini beberapa hadis yang berhubung dengan perkara di atas. Rasulullah SAW bersabda, manisnya iman tidak akan masuk ke dalam hati seseorang sehingga dia meninggalkan sebahagian kata-kata meskipun benar, kerana takut berdusta, dan mau meninggalkan sebahagian bantahan meskipun dia dalam keadaan menang, daripada aidalam. Rasulullah SAW bersabda, siapa yang bersabar pada masa sukar mendapat makanan, maka Allah akan menempatkannya di dalam syurga Firdaus, di tempat mana pun yang dia mahu. Bagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Mereka dikurniakan balasan syurga itu, tempat rehatnya atas dasar apa? Bima sabaru, dengan apa yang mereka telah bersabar. Wa yulqauna fiha tahiyyatan wa salama. Rasulullah SAW bersabda, siapapun orang yang tergoda dengan keinginan syahwat, lalu dia menolaknya dengan mampu menguasai dirinya, maka dosanya akan diampuni. Rasulullah SAW bersabda, seseorang yang mengucapkan suatu kalimah dengan tujuan agar diketawakan orang, maka sesungguhnya dia telah jatuh ke dalam jurang yang dalamnya ada antara langit dan bumi. Sesungguhnya lisan yang tergelincir memberi kesan lebih teruk daripada kaki yang tergelincir. Rasulullah SAW bersabda, diam itu adalah tuannya, akhlak mulia, dan siapa yang bergurau maka dia akan diremehkan. Rasulullah SAW bersabda, 6 perkara yang boleh menyiapkan pahala amal adalah sibuk menguruskan aib orang lain, kerasnya hati, cinta pada dunia, sedikit rasa malu, angan-angan kosong, dan kezaliman yang tidak berkesudahan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita lihat kepada perkara yang ke-7. Siapa yang meninggalkan kesibukan melihat aib orang lain, maka dia akan diberi kemampuan untuk memperbaiki dirinya sendiri. Jadi dalam Islam ini jangan kita menjadi tajasus. Tajasus ini kalau kita polis dia panggil apa? SB, Special Branch. Kerja dia apa? Mencari siapa yang menentang kerajaan, siapa yang buat apa, berikan rahsia, lebih kurang gitu. Jadi jangan kita jadi super SB,
Kerja dia duk tengok cari kesalahan orang, mencari keaiban orang. Ini tidak boleh. Kerana keaiban yang Allah Ta'ala bukakan seseorang keaiban itu di depan mata kita, maka hendaklah kita menjadikan cermin untuk diri kita. Allah bukakan aib seseorang itu di depan kita adalah untuk kita melihat keaiban diri kita. Jangan-jangan kita pun macam itu juga. Dia dalam surah apa surah kata apa tu? Wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Jangan kamu sentiasa mencari tajassus, mencari kesalahan seseorang itu. Wala yaqtab ba'dukum ba'dha. Jangan kamu gelar salah antara satu sama lain dengan gelaran-gelaran yang buruk dan sebagainya, kata-kata dan sebagainya. Ayuhibbu ahadukum, adakah kamu ini suka memakan bangkai? Jadi orang yang mencari keaiban seseorang itu, lalu dia menyebarkan keaiban itu dan memburukkan seseorang itu, maka itu umpamakan sebagai seorang yang memakan bangkai. Jadi mana? Ada tak orang nak makan bangkai? Tak ada. Tak. Bangkai ni busuk. Begitu. Jadi hendaklah kita jaga lisan kita. Jangan sama sekali kita nak cari keaiban seseorang ataupun kita jadi tukang menyampaikan keburukan kepada seseorang. Manakala seseorang itu datang kepada kita ingin menceritakan keburukan orang, maka berpalinglah daripada dia. Berpaling daripada dia. Jangan kita pula kata, memang dia memang macam ni. Dia berpaling dengan cara baik. Dengar saja nak buka keaiban seseorang, lalu minta maaf, saya ada hasil, ada tujuan nak buat. Jangan bagi dia terasa hati. Tapi kalau kita ni boleh mencegah kemungkaran ni, mengata orang ni, tak tahu dulu. Allah kata jangan kita bermungkar, jangan menceritakan keburukan orang. Kalau kita mampu, kalau tak mampu, kita berpaling daripada dia dengan cara baik. Dan yang ke-8, siapa yang meninggalkan pencarian untuk meneliti mengenai bagaimana bentuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan bebas daripada kemunafikan. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi zatillah. Jangan kita nak cari bentuk Allah tu lagu mana. Sebab itu akidah ahli sunnah wal jamaah, dia tidak meletakkan tasyabbuh sifat-sifat Allah dengan sifat manusia. Sebab itu kita ni akidah ahli sunnah wal jamaah, bila sebut yadullah, dia tidak kata tangan Allah. Dia takwil jadi apa dia kata? Jadi kuasa ditakwilkan sebagai kuasa dan sebagainya lah. Jadi kita jangan sama sekali kita berfahaman orang yang mentajassus, orang yang meletakkan Allah tu ada sifat tangan begini, Allah duduk atas kursi aras begini. Semua itu bukan aliran fahaman ahli sunnah wal jamaah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, perkara yang ketujuh, mudah-mudahan kita ini tidak sentiasa mencari keaiban orang. Bila kita tidak mencari keaiban orang, maka Allah akan menutupi keaiban kita.
Dan bila kita melihat keaiban seseorang, kita akan mohon kepada Allah, ya Allah, jauhkan diriku daripada keburukan seumpama itu. Jadi bila mana masing-masing tidak mencari keburukan orang lain, sudah pasti terpelihara ukhuwah Islamnya. Jadi bagaimana kalau kita melihat keaiban seseorang itu, kalau boleh kita jumpa dia, nasihati dia. Seseorang itu panas baran, lalu kita beritahu dia, tak bagus ni panas baran ni. Oh laki, tujuh laki. Tapi kalau rasa kita ni cakap dia tak pakai, tak payahlah beri nasihat. Nanti awak pula kena penampau pula. Ada manusia yang bukan semua orang boleh beri nasihat, hanya orang tertentu saja. Jadi mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada mencari keaiban seseorang, dan mudah-mudahan bila kita melihat keaiban seseorang itu, lalu menjadi satu pengiktibaran kepada kita, dan kita mohon kepada Allah supaya jauhkan kita daripada sifat-sifat tersebut, dan mudah-mudahan kita ini sentiasa melihat kepada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak sibuk mencari bagaimana bentuk Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita ini terhindar daripada sifat-sifat kemunafikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada pagi ini cukuplah sekadar ini, habiskan apa yang dibacakan oleh Nazir itu. Jadi insyaAllah mudah-mudahan akan memberikan manfaat kepada kita semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin fatihil lima ughliqa khatimil lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin.